Terima kasih musim majlis. Eh uh, selamat uh, tengah hari atau selamat petang uh, kepada semua. Jadi saya kira uh, masih lagi segar eh anda semua dan uh, boleh mengikuti perbincangan yang akan uh, yang akan kita lakukan selepas ini ya. Eh. Kalau anda tidak bertanya saya akan tanya eh. Nah jadi kita terbalik eh yang uh, lain semua tadi SMS, yang ini saya pula SMS kepada anda anda jawab eh. Ada antara yang saya kenal, eh? ada antara student yang saya ada nombor handphone dia Jadi cok, handphone siapa berbunyi anda jawab soalan saya, boleh? Boleh ya? Eh? Okey, terima kasih ya eh? Jadi tadi saya dekat bawah tadi saya tengok dekat sini ada uh, satu saya di sini dan satu lagi di situ eh? Tapi saya tak boleh nak tengok, saya pandang saja orang kat sana pun pandang tempat lain Saya <laughs> nak pandang di diri saya sendiri, tak boleh eh. Jadi mana satu anda pandang eh? Anda pandang saya ke anda pandang sini eh? Terpulang eh? Ah, dia ada tempat lain juga. Okey. Tak apa eh? Ah, lain eh? Okay. Uh, ada yang datang dari jauh. Uh, ada datang daripada dekat eh? Ada yang datang daripada nilai juga. Ah, ada eh? Suruh nilai ada? Tak ada. Saya so, nampak tadi ada bas daripada USM. Betul lah? Eh? Ada daripada USM ke? orang oh, daripada ni eh? Saya dengar. Betul, betul. Okey ya. Eh? Hmm, saya dulu uh, apa belajar di USM juga eh untuk saya punya uh, master eh. Eh selamat datang eh. Ha, eh. Saya pernah belajar di tempat anda semua eh. <guluh> daripada usim ada? dia? Eh, Dari UIA ada. Oh tak ada eh. Tak ada. Tak ada pula nanti saya panggil lah. Okey. Landungan dia terbagi kepada dua eh. Selalunya ada dua iaitu yang pertamanya penderman organ, yang keduanya autopsi eh. Itu tajuk yang diberikan kepada saya pada hari ini eh. Jadi uh, teruskanlah uh, sebab dah masa pun dah berjalan 2 minit. Okay. Apakah itu pendermaan organ? Jadi sebelum saya bertanya apakah itu pendermaan organ, saya nak anda uh, angkat tangan siapa dekat sini yang uh, telah berikrar eh untuk mendermakan organ eh. Sebab saya dah tanya soalan yang sama eh pada saya rasa dalam uh, seminar dalam 2 atau 3 tahun yang lepas eh pada pelajar perubatan eh yang yang mana sekarang uh, third year masa tu dia first year saya rasa eh seminar apa ni uh, kita punya first uh, international conference on uh, medicine and health eh siapa dekat sini yang uh, menjadi pengikrar organ eh tak ada eh satu, dua, ini daripada USM kan? Haa, tiga, lagi, lagi Empat, lima, okey, enam, tujuh Daripada sana Anta Haa? Ha eh? kaum kaum uh, adam eh. Jadi okey. Ah uh, kaum adam ni kalau ada sakit uh, macam mana dia nak menerima ke uh, organ daripada wanita? Tak nak tak, tak nak bagi eh tak nak bagi eh. Okey, boleh ke tak boleh terima? Boleh eh? certain-certain bahagianlah eh tak semua dia boleh terima eh. <laughs> okey. Okay, betul eh. Jadi okay, definisi dia ialah pemindahan sel manusia Tisu ataupun organ badan daripada penderma kepada penerima dengan tujuan untuk memulihkan fungsi badan. Itu tujuan uh, utama ataupun definisi pendermaan organ ini ya. Eh. Dan uh, ia bagi kepada dua jenis pendermaan iaitu pendermaan daripada uh, orang yang hidup kepada orang yang hidup. Itu living organ donor. Dan yang kedua ialah pendermaan organ selepas meninggal dunia. Okey ya. Eh. Jadi dua eh. Jadi uh, semasa hidup boleh mendermakan organ dan apabila telah mati ya, eh, ada juga uh, yang uh, apa ni yang uh, membuat pilihan untuk mendermakan organ apabila telah meninggal dunia eh. Jadi terpulang eh. Adakah semua organ boleh didermakan semasa hidup? Tak boleh eh. Jadi kalau didermakan jantung eh, semasa hidup eh, eh, tidak ada jantung sudah eh. Jadi jantung eh. Jadi kita tengok jenis-jenis eh, organ yang yang didermakan ke uh, daripada orang hidup kepada orang hidup dan daripada orang uh, hidup kepada orang mati. Okey bagus bagus eh. Terima kasih eh anda masih masa-masa saya. Eh. Eh, eh yang yang dia macam je tak peduli eh. Sebab kalau orang hidup dermakan organ dia kepada orang mati apa jadi? Tak bolehlah kan dua-dua lah kan eh. Jadi itu bukan pendermaan organ, nah itu bunuh diri eh. Yang didermakan organ you daripada orang hidup kepada orang yang telah mati ya eh? dia tidak eh? orang mati Dermakan organnya kepada orang yang hidup untuk memulihkan eh? to restore dia eh? function eh untuk memulihkan fungsi badan orang yang dalam keadaan sakit eh orang yang lemah tersebut eh okey bagus eh jadi anda semua uh, dengar eh apa yang saya uh, sampaikan nah eh? okey organ-organ yang boleh Dermakan eh seseorang yang telah meninggal dunia boleh mendermakan buah pinggang hati jantung paru-paru dan juga tisu seperti kornea, kulit, injap jantung dan tulang. Nah, banyak benda eh. Seseorang yang masih hidup boleh mendermakan sebahagian daripada hatinya ataupun salah satu daripada buah pinggang. Ha, nah, okey. Tu yang dibenarkan eh. Yang tak dibenarkan nah, boleh lah eh. Tapi tak boleh lah eh. Ha, maksudnya dia akan menderita, dia akan mati ya eh, kalau dia ataupun dia akan jadi cacat eh, tak nampak eh. Ha, tapi yang ini yang dibolehkan eh, yang uh, yang diamalkan sekarang eh, yang mana yang mana mengikut etika etika dan yang dibenarkan. Okey. Ada orang tanya saya eh, doktor. Saya ni tiap-tiap minggu potong kuku eh. Jadi kuku saya daripada buang saya bolehkah saya dermakan kuku saya eh? Jawapan dia tidak boleh eh. Sebulan sekali saya potong rambut eh. Saya nak dermakan rambut saja. Boleh tidak boleh? Oh, tak boleh ya. Eh? Nak dermakan rambut boleh. Tapi mungkin kepada, tak tahulah kepada siapa yang memerlukan. Eh? Tapi dalam penderman organ, ya. Eh? tidak. Ya. Eh? Uh, macam mungkin rambut dia untuk buat rambut anak patung ke apa, -apa saya tak tahulah. Eh? Ya. Okay, boleh dermakan kepada kilang kilang patung, ya. Eh? anak patung. Ya. Eh? Tetapi uh, dalam uh, teks ini, konteks ini, tidak. Ya. Eh? Kata kuku ke, nak dermakan apa ni, rambut ke, bulu hidung ke. Eh? Semua tidak boleh. Ya. Eh? Okay. Jadi yang ini yang senara-senara yang dibolehkan okey okey faham eh yes, hatinya dalam kurungan liver eh, sebab separuh orang eh hati dia ingatkan jantung eh ataupun uh, apa ni hati tu dia termasuk pada heart eh my heart eh ni hati saya eh jadi uh, hati tu liver eh okey di Malaysia ini ya, eh, di Malaysia ini ya. Eh, dalam tahun 2010, hanya seramai 38 orang di Malaysia telah mendermakan organ atau tisu mereka setelah meninggal dunia, iaitu 1.4 pendermaan bagi setiap 1 juta populasi penduduk pada masa itu eh. kita nak bandingkan eh, kalau kita bandingkan uh, Malaysia 38 orang eh, tapi kita bandingkan dengan uh, Singapura misalnya eh. Uh, kalau Singapura 38 orang dengan Malaysia uh, ataupun Singapura 20 orang eh. Malaysia 38. Oh, kita kata Malaysia ramai ya, eh? tapi sebenarnya tidak. Sebab itu kita kena standardize eh. Saya ajar pada student-student saya, terutama yang tahun 3 macam mana kita nak standardize eh. Jadi orang kita akan uh, uh, per dengan 100 ribu eh, Ataupun 100 juta, 10 ribu dan ataupun beberapa yang Juga rasa sesuai tetapi hendaklah dibandingkan dengan jumlah yang sama Untuk populasi tempat lain eh. Jadi kita gunakan ini pendermaan bagi 1 juta populasi penduduk eh faham eh okey ini penderma sebenar eh ini saya ambil daripada sumber Kementerian Kesihatan Malaysia penderma sebenar pada tahun 2013 eh ini baru punya eh baru punya uh, baru punya uh, data eh berapa minit lah? baru 8 minit eh jangan jangan anda tak payah hantar surat pada saya tak apa eh? saya saya time juga kan? 8 minit eh saya sudah bagi ucapan eh Okay. Jadi yang paling ramai sekali yang telah menermakan organ ialah kaum Cina. Eh? Kita eh, tengok yang biru tu kaum Cina. Eh? The Chinese is not Chinese from China, Indian is not Indian from India, but then they are locals. Eh? India di Malaysia, Cina di Malaysia, dan Melayu di Malaysia sama banyak dengan bangsa-bangsa lain di Malaysia. Eh? Jadi mana semua ni orang-orang Islam, eh? orang Melayu ni semua ni. Eh? Uh, yang yang apa ni yang belajar dan tahu eh, sebab uh, kita telah diterangkan eh ini hukum je ialah ha, nanti saya akan terangkan kalau tak tahu saya bagi tahu eh hukumnya uh, wajib ke eh, ataupun haram ke ataupun halal ke ataupun harus ke ataupun makruh eh ha, nanti selepas ini tahu eh jadi tahu saya harap ada peningkatan selepas ini nanti lain kali saya tanya uh, bilangan tangan yang akan angkat tangan ramai eh lebih bertambah eh Okey. Itu seramai hanya 26 orang. Padahal kalau kita tengok uh, statistik mereka yang memerlukan pembinaan organ ialah jauh lagi tinggi ya beribu-ribu orang eh. Tapi yang yang menderma eh, cuma 26 orang eh. Ini tidak ramai, okey. Okey, di Saudi Arabia eh, di Arab Saudi eh, di mana ramai majoriti orang Islam eh. Penderma organ dari kalangan penderma yang telah meninggal dunia pada tahun 1986 sampai 2009 tengok eh, beribu-ribu eh. Banding dengan Malaysia ni eh jangan ingat orang Arab tak menderma organ. Eh? Orang Arab menderma organ eh, bukan derma organ apa ni uh, unta ke apa? Organ manusia eh. Manusia. negara-negara okay, lain Australia, Spain eh, Australia, Germany and Greek eh, semuanya uh, tinggi ya eh? Tapi Greek agak rendah lah six donors eh per million eh. Yang lain semua tinggi ya. Eh? Okay, Ini kita tengok. Dalam dunia ni eh, dalam dunia ni dia ada dua sistem satu sistem dipanggil opt-in system, satu sistem dipanggil opt-out system. Maksudnya opt-in system ialah anda macam Malaysia ni. Anda adalah bukan penderma sehingga anda berikrar eh, ataupun isi borang eh dia tak sebenarnya oh, ikrar rukun negara tidak eh angkat tangan tidak eh isi borang berikrar untuk menderma organ atau menjadi penderma organ eh itu opt-in system kalau separuh negara dipanggil opt-out system maksudnya anda semua adalah penderma eh jika anda tidak ingin menjadi penderma sila isi borang dan hantar kepada hospital yang berdekatan eh ataupun uh, hantar kepada pejabat uh, pendaftaran yang berdekatan supaya kami tahu anda tidak setuju untuk mendermakan organ anda dipanggil opt out system eh. Okey, negara-negara yang apa ni di sebelah warna biru itu opt in system. Eh uh, opt out system eh. Yang mana negara-negara di dalam gold tu ialah off in system okey so tengok perbezaan dia banyak eh yang mana Austria, Belgium, French, Hungary, Poland, Portugal, Sweden dan apa semua tinggi eh dia punya peratusan dia okey yang mana Denmark, Netherlands, UK dan Germany ialah rendah okey dan negara-negara belas ini eh uh, Malaysia off in system okey uh, Singapore out out system okey jiran kita eh Okey, aspek perundangan di Malaysia, uh, pemindahan organ atau pendermaan organ daripada a uh, penderma yang telah meninggal dunia kepada penderma yang masih hidup eh. Dia orang meninggal dunia tak boleh dermakan kan pada orang yang telah meninggal dunia kan? Ataupun orang telah uh, meninggal dunia apa ni tidak boleh menerima uh, okey. So, jadi saya pun dah confuse eh. Akta tisu manusia 1970 Empat, eh dipanggil dan akta ini membenarkan penggunaan bahagian tubuh anggota manusia yang telah mati untuk tujuan perubatan, penyelidikan, perubatan dan juga pendidikan. Okey. Dan perundingan serta kebenaran daripada keluarga waris diperlukan sebelum ianya dilakukan, eh mesti penting eh. Walaupun anda telah telah berikrar untuk menjadi penderma organ, tetapi anda punya waris eh mungkin uh, anda waris yang terdekat eh waris terdekat ibu bapa ataupun suami isteri ataupun anak eh. Yang uh, itu waris yang terdekat eh? Menghalang untuk organ itu didermakan Walaupun anda ialah seorang pengikrar pendermaan organ Organ itu tidak akan diambil untuk tujuan pendermaan eh? Jadi jika anda pengikrar Anda harus pergi beritahu pada keluarga yang terdekat anda Supaya apabila uh, anda telah meninggal dunia Anda punya hasrat untuk Uh, organ anda didermakan tercapai eh. kalau tidak tidak akan tercapai juga eh. daripada uh, si mati dan ataupun daripada waris eh. ataupun uh, jika anda bukan penderma tidak sempat nak isi borang ke apa ke tetapi telah meninggal dunia waris juga berhak untuk mendermakan eh itu waris boleh buat keputusan untuk mendermakan walaupun semasa hidup anda tidak menjadi pengikrar pendermaan organ Okey, pandangan Islam mengenai pendermaan organ, okey. Fatwa-fatwa mengharuskan pendermaan organ telah dikeluarkan berdasarkan prinsip-prinsip syariah ataupun maqasid al-syariah dan juga kaedah-kaedah fiqh, eh. Okey, maqasid al-syariah ialah yang uh, untuk pendermaan organ ni dia dia yang uh, biasanya digunakan ialah untuk memelihara kehidupan, eh, hifzu nafs, eh. ataupun jawa eh dan uh, juga kaedah fiqah segala urusan itu ialah mengikut tujuan ya eh? mesti ada niat lepas tu kemudaratan perlu dihilangkan kemudaratan di sini ialah sakit dia perlu dikurangkan eh? perlu di alleviate eh? dia punya problem eh dan juga kesukaran ni kita hendaklah buang kesukaran kita beri kemudahan kepada pesakit tu supaya dia jadi sihat dan restore eh dia punya ni kepada fungsinya yang asal eh Okey, Majlis Fatwa Kebangsaan pada tahun 1970 telah mengharuskan pemindahan organ untuk mata dan jantung eh. Dan uh, daripada penderma yang telah meninggal dunia dengan syarat-syarat seperti keadaan yang mendesak eh. Itu darurat lah keadaan yang mendesak dan dia sangat-sangat memerlukan organ itu Kebergantungan dia sangat-sangat tinggi eh? Dan penderma itu telah meninggal dunia Sebab itu dia kata penderma organ yang telah meninggal dunia kan tiada pembunuhan atau pemerdagangan organ eh. dia tengok oh, okey yang ini dia nak jadi dia bunuh orang tu sebab apa sebab uh, dalam fatwa ni dia kata kena orang yang telah meninggal dia kan eh. dia nak ikut fatwa juga kan eh. dia upah orang bunuh lepas tu uh, ambil organ dia kan jadi tidak macam tu kan eh. tak boleh pembunuhan ataupun nak duit dia jual uh, saudara dia ataupun dia jual isteri dia untuk organnya diambil supaya dia dapat duit eh tidak boleh eh macam tu dan diberi keizinan keizinan oleh siapa keizinan oleh uh, waris waris tu bukannya apa ni bukannya mak saudara belah ayah punya isteri punya sepupu eh ha tak ada dia waris yang terdekat ibu ayah anak eh ataupun uh, ibu ayah ataupun uh, anak ah eh kalau tak ada bolehlah pergi kepada adik-beradik Eh, ataupun isteri ya eh? isteri ataupun suami ya eh? itu, itu ialah waris eh Okey, fatwa-fatwa negeri, Perlis tahun 1965 mengharuskan pengambilan mata uh, orang yang telah meninggal dunia untuk tujuan pendermaan. Sarawak 1996 mengharuskan pendermaan buah pinggang. Dan uh, negeri Selangor tahun 2000 uh, yang ini yang paling komprehensif eh yang paling lengkap sekali eh tahun 2000 dia hukum pembinaan organ yang telah meninggal dunia adalah harus yang ia dapat memberi manfaatnya luas kepada orang ramai eh. Juga hukum mendermakan organ orang Islam kepada orang bukan Islam adalah harus eh. Okey ya. Eh. Jadi uh, bukannya orang Islam untuk orang Islam saja ataupun anda boleh apa ni menggunakan orang yang bukan Islam punya punya organ je yeah, betul lah eh? boleh eh? dan Johor mengharamkan pemindahan dan penerima organ dalam keadaan yang tidak darurat eh? dia ada ni Johor punya dia lain sikit dia kata haram dulu lepas tu baru dia kata harus eh? yang lain dia ada keluar terus statement dia harus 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 tapi Johor dia kata haram dalam keadaan bukan darurat tetapi harus eh? jika keadaan darurat eh? Dan Pulau Pinang, kan? yang terbaru sekali Pulau Pinang uh, tahun 2010 mengharuskan penerimaan dan pemindahan organ. Okay. jadi kita tengok uh, majlis uh, fatwa kebangsaan yang telah bersidang dulu pun telah uh, mengharuskan dan juga negeri-negeri uh, punya -negeri fatwa pun mengharuskan. Jadi apa anda tunggu lagi ya? Eh? Apakah yang anda tunggu lagi? Pasti boleh isi borang eh. Borang dia boleh isi online eh. Tak payah nak kata sebab apa ni tak ada apa ni tak ada transport lah nak pergi ke transplant center lah nak isi tidak eh. Online eh menggunakan handphone pun boleh isi eh. Okey. Jadi ada dua bahagian eh. Bahagian kedua atau si, eh. saya tinggal 3 minit saja lagi eh. Rupanya untuk uh, ceritakan tentang autopsi ini. ya. Eh. Uh, sebab uh, sebenarnya kalau saya nak ceritakan pasal post uh, apa ni pasal organ donation tadi pun saya boleh bercakap berjam-jam lamanya Atau berhari-hari ya. Eh. Sebab uh, kita ada modul lah, eh. modul yang yang kita kita bagi ya eh, untuk untuk uh, untuk latihan eh kepada uh, orang yang uh, boleh bercakap untuk untuk promote eh, promosi penderma organ dan juga untuk meyakinkan orang lah. Eh. ya, yakin ke tak eh, untuk penderma organ? Okay. Kalau tak yakin, beritahu saya sebab apa tak yakin. Eh. Yang kedua, autopsi. Autopsi ni maksudnya auto ialah diri sendiri C ni pemindahan eh? Jadi sebenarnya direct translation dia Daripada segi lorah eh? Atau dari segi bahasanya Ialah untuk melihat diri sendiri Ya, eh? Tapi kita lebih lebih senang menggunakan autopsi Ataupun bedah siasat eh? Kita bedah dan juga kita siasat eh? Dan bedah siasat ni dilakukan ke atas mayat eh? Yang telah meninggal dunia eh? Dan dijalankan oleh pegawai perubatan kerajaan eh? Jadi siapa-siapa yang ambil uh, pakar apa apa ni patologi forensik ni dia market dia tidak ada di swasta. Ha jadi kalau ni kalau ambil sebab nak kerja di Hospital Ampang Putri misalnya ataupun NCI misalnya ha tak payahlah eh sebab memang tak ada jawatan dan orang tak nak pergi uh, buat dan tidak dibenarkan oleh oleh undang-undang Malaysia eh. Jadi pegawai perubatan kerajaan ke atas mayat eh dan ia melibatkan pemeriksaan luaran dan dalaman untuk mengenal pasti punca kematian. Eh. Dia kenal dan dipastikan punca kematian dan ciri atau setakat mana perubahan yang dihasilkan oleh sesuatu penyakit, bahan kimia, radiasi kemalangan, kecederaan ataupun lain-lain. Eh. Okey, jenis-jenis. Eh. Dia ada dua jenis sebenarnya. Eh. Yang pertamanya berdasarkan clinical, klinikal, yang keduanya berdasarkan set medical legal. Klinikal ialah untuk mengetahui penyakit-penyakit dan dia tidak ada kaitan dengan perbuatan jenayah ataupun tidak disyaki akibat perbuatan jenayah atau tidak melibatkan kes polis. Kalau kemalangan eh, kemalangan ialah Kes polis eh? Kes polis Dia tak kisahlah orang tu terlanggar sendiri ke Jatuh motor ke apa ke Polis yang buat siasatan atas kemalangan tersebut Jadi dia uh, walaupun uh, Dia tidak bukan orang langgar eh? Ataupun orang putuskan Kita tengok dalam cerita Hindustan kan Orang putuskan break dia eh? Kan? Jadi dia nak break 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 Dia tekan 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 Tak berhenti kenderaan dia Dia jatuh gaung lah. Itu ialah apa ni Satu yang dia yang direka yang yang apa ni terlalu over lah eh. tapi uh, tak semua macam tu eh. dia dia terlanggar sendiri eh. ataupun terlanggar lembu misalnya eh. tapi apa-apa kemalangan pun diklasifikasikan sebagai medico legal eh. okey yang klinikal ni nak uh, mengetahui punca kematian yang tidak diketahui eh tentunya uh, dia syak sebenarnya jangkitan kuman eh tapi belum sampai ke hospital telah meninggal dunia. Jadi untuk untuk mengelakkan jangkitan kuman ni uh, pergi pada orang lain jadi uh, pembedahan siasat haruslah dilakukan untuk mengetahui puncanya. Itu klinikal eh. Yang ini medical legal berkaitan seperti kemalangan, mati lemas, kebakaran, pembunuhan atau kematian yang disyaki atau tidak pasti sebabnya eh. Yang ini okey yang tadi yang mengeluarkan arahan yang ini ialah doktor, ha? Eh, pegawai perubatan. Eh? Yang ini yang mengeluarkan arahan untuk menjalankan postmortem ialah polis ataupun magistrate. Eh? Bukan doktor, eh? polis ataupun magistrate. Eh? Dan arahan yang dikeluarkan hanya boleh ditarik balik oleh magistrate. Eh? Pesakit-pesakit saya, biasa bukan pesakit lah, waris. Eh? Pesakit eh, dah telah terlantar. Eh? Masa saya buat postmortem dulu, masa saya kerja dengan Kementerian Kesihatan, dia akan, waris-waris eh, dia datang. Boleh tak doktor kalau kita tak buat? Saya kata boleh. Anda adalah pergi berjumpa dengan magistrate. Jika magistrate menarik balik arahan yang polis keluarkan, saya tidak akan buat. Dan saya tidak perlukan tanda tangan puan ataupun tuan ataupun waris. Saya boleh buat tanpa kebenaran oleh waris. Sebab ini ialah kes medical legal. Eh. Tetapi dalam kes yang clinical, kita perlukan tanda tangan waris. Kebenaran waris. Kalau waris tidak menangkan, kita tidak boleh untuk buat. Eh. Itu dia punya perbezaan dia. Eh sebab-sebab okay. dia banyak eh diperlukan oleh undang-undang untuk menegakkan keadilan eh ha dia menegakkan keadilan sebab apa sebab kita nak tahu siapa yang salah-salah, apakah sebab-sebab kematian dia yang betul eh dan dapat mengelakkan perkara-perkara yang tidak digini timbul di masa hadapan selama mayat dikemumikan eh kalau mayat dah kemumikan dia kita tidak tahu dia punya punca-punca kematian dia yang jelas eh lepas tu nak korek balik nak tengok dia punya ni dah berubah eh dia punya dia punya apa ni darah dia dah tak ada dah tinggal tulang dah apa dah tak boleh nak siasat dengan Betul-betul lah. -betul, eh? Hasil bedah dapat digunakan untuk menyelamatkan dan melindungi orang ramai daripada penyakit berjangkit. Eh? Ini penting. Eh? Terutamanya dalam penyakit berjangkit dan ini, ini adalah di bawah akta penyakit berjangkit. 1988. Eh? Akta uh, 342. Eh? ni. Eh. Dan mendapat ilmu dan kepakaran dalam bidang perubatan dan kajian hasil bedah mayat dapat meningkatkan tahap kesihatan dan keharmonian hidup masyarakat. Proses dia Ha, dia ada banyak proses lah eh. Pemeriksaan luaran, pemeriksaan dalaman dan pengambilan sampel. Ini eh. boleh tanya lagi nanti ya eh, sebab saya tengok dah tak cukup masa tapi saya boleh terangkan nanti. Okey, fatwa kemasan. Lah. okey. Fatwa kemasan muzakara jabatan fatwa kemasan tahun 1989 memutuskan bahawa pembedahan mayat orang Islam hanya boleh dilakukan jika keadaan benar-benar memerlukan sahaja seperti terlibat dalam kes kes jenayah yang sangat memerlukan postmortem atau si mati tertelan benda yang berharga atau si mati sedang mengandung sedangkan kandungannya masih hidup. Okey, itu yang dibenarkan oleh majlis fatwa kebangsaan eh tetelan tertelan apa ni Tetelan uh, emas ke eh? tertelan apa ni uh, cincin berlian ke eh? tertelan handbag ke eh? benda berharga eh apa-apa benda berharga kita justify sendirilah eh. Ataupun terlibat dalam uh, a darurat. darurat itu ditentukan oleh sebenarnya oleh pakar dalam bidang ni eh. bukannya majlis fatwa eh. Pakar dalam bidangnya iaitu doktor ataupun pakar dalam bidangnya iaitu polis. Pakar dalam bidangnya ialah magistrate. Nah eh, itu yang tentukan sebenarnya keadaan sangat-sangat memerlukan untuk buat postmortem ataupun tidak eh. Jangan apa ni Biasanya pesakit tanya saya uh, Kalau darurat ni Saya rasa Belum lagi doktor Saya nak buat ustaz lah macam tu Kata tak apalah Buat ustaz lah Tapi ustaz tak pernah tengok uh, Buat post bottom kan Sila-sila ustaz tengok Saya nak buka apa ni Mayat pun Ustaz pun pingsan dulu eh, Tengok uh, mayat nak dibedah eh. Jadi uh, Kita yang uh, Pakar dalam bidangnya Kita tahu apa yang kita buat Dan Kita tidaklah uh, Apa ni uh, Kita buat mengikut etika lah Kita tidak menyakiti mayat dan sebagainya Okey Okey, tahun 2004 dia revise lagi. Dia meminjamkan mengenai hukum dan siasat mayat yang kematian yang bukan dikategorikan sebagai kes jenayah. Eh? Ini clinical uh, punya cases. Eh. Saya tak ada gambar, yang ni semua saya tak ada gambar sebab gambar ni mengaibkan mengaibkan orang dan saya takut ada yang balik nanti uh, tak boleh nak tidur eh. Mak ini uh, bukan saja medical ke student, ada nursing student eh. Ada uh, juga uh, ni ahli-ahli IT apa semua kat belakang dengar kan, eh. Dia ambil gambar apa semua kan nanti dia terbayang-bayang eh. Kalau yang mereka student dia dah tengok mayat kan, yang lain semua nanti terbayang-bayang eh, susah eh saya. Okey, jadi uh, dia tidak menghormati mayatlah kalau saya tunjuk gambar, okey. Hukum asal pembinaan mayat adalah haram tapi dibolehkan sekiranya dalam keadaan darurat. Dan terdapat keperluan yang mendesak seperti membuat kajian terhadap penyakit, pasti punca kematian dan penyelidikan serta pendidikan khususnya dalam bidang perubatan. Okay. Etika dia menghormati, menjaga hak dan mulakan mayat, menyegerakan, eh, ini penting, menyegerakan, Uh, dan mendapat kebenaran waris melakukan benda sesat dengan cermat tidak kasar eh sebab apa sebab kalau uh, orang ada, ada hadisnya mengatakan kalau orang telah mati ni kita kita patah-patahkan tulang dia seolah-olah mematahkan tulang yang orang yang masih hidup eh dia punya ni sunan abu Daud eh. Dan melakukan berdasarkan mayat setakat yang diperlukan saja eh? Tak payahlah eh. Kalau kita dah jumpa dia punya punca kematian Contohnya pendarahan dalam otak Kita tak perlulah buka kaki dia lagi Buka dia punya punggung dia lah Buka dia punya tangan hujung jari lagi nak tengok eh. Tidak perlu eh. Sebab kalau kita dah jumpa puncanya Kita cukup lah berhenti setakat itu saja eh menjaga orang mayat, menjaga rahsia mayat. Jangan eh, cerita kat orang semua. Eh. Balik, eh, kata, ceritalah pada pada isteri kita sendiri, pada anak-anak kita. Eh, apa yang kita buat waktu kerja, tidak. Eh. Saya buat post-mortem, saya tidak cerita apa yang saya finding saya kepada isteri saya. Eh. Isteri saya pun begitu juga. Isteri saya, uh, dia buat post-mortem, dia tidak bercerita pada saya apa yang dia uh, finding dia tak cerita eh, pada saya. Eh. Uh, saya, saya sekarang dia apa ni uh, pakar patologi uh, anatomy patologi uh, dan uh, dia biasa buat uh, postmortem eh uh, postmortem saya rasa hujung minggu ni hari ni pun dia dia tak ikut saya sebab dia onkol juga eh uh. dia onkol postmortem dia juga onkol transplant eh uh. jadi uh, dia tak cerita pada saya eh uh. jadi tak boleh uh, menjaga rahsia mayat eh uh. tidak menghina menjemur ma maki mayat tidak dan mengambil langkah-langkah keselamatan dan menguruskan mayat dan siapa kajian dan tidak mengambil tisu ataupun organ mayat eh uh. tak boleh eh uh. Okay. Kesimpulannya pada organ adalah diharuskan dengan niat untuk menyelamatkan nyawa dan bukan bersabit dengan aktiviti pemerdagangan dan juga autopsi atau berdasar siasat diharuskan dengan keadaan tertentu yang dikira sebagai darurat eh, tidak darurat kita tak buat buat apa kita nak menambahkan kerja-kerja doktor eh, kita nak menambahkan apa ni kita allow lebih masa nak bayar gaji nak bayar claim attendant nak bayar claim MA lepas tu nak cuci lagi tempat yang salah satu bayar on call claim apa semua kita kalau kita tak buat bukan saja nak buat kita tak akan buat eh. jadi sebab keadaan memerlukan kita memerlukan mengetahui punca eh, punca punca uh, kematian kita perlu buat okey okay, jadi saya rasa sekian uh, terima kasih jadi apa-apa soalan uh, boleh kemukakan pada saya eh oh, soalan bukan yang itu eh saya ingat kawan-kawan saya hantar WhatsApp nak tanya soalan eh? saya tengok eh? ada ke tak ada oh tak ada eh Naziba okey bukan Nurul bukan eh dia gambar saja eh okey bukan, bukan soalan eh okey jadi oh soalan ni banyak lah 1, 2, 3, 4, 5 macam 6, 7, 8 dan soalannya ialah berbentuk MEQ eh. Dia tak ada true false Macam kita punya exam kan Atau one best answer eh. Awak Kenapa tidak berikan saya pilihan eh. Jadi saya boleh eh, boleh tahu eh. Ataupun uh, true betul atau tidak okay, Tak apa saya ubah sikit soalan eh. Question for Dr. Zulhairi Yang pertama Adakah etika-etika autopsi Yang diamalkan untuk orang Islam juga diamalkan untuk orang bukan Islam eh tanda soalan tanda soalan eh saya ubah sikit soalan eh adakah etika etika autopsi yang diamalkan untuk orang Islam diamalkan juga untuk bu orang bukan bukan Islam ya yeah, atau tidak eh true or false eh jawapan dia ya yeah, eh okey eh so dapat satu markah eh okay, terima kasih eh nah, ya bolehkah kaum keluarga menghadiri postmortem eh ya yeah, atau tidak tidak boleh eh Okey yang itu sebenarnya bukannya soalan apa ni daripada daripada sudut Islam eh itu daripada sudut etika perubatan eh daripada sudut perundangan tidak boleh eh? sebab uh, dalam dalam uh, perundangan kita punya uh, apa ni guideline untuk postmortem dia kata cuma pegawai yang dibenarkan saja eh pegawai yang dibenarkan ialah doktor uh, mungkin apa ni uh, pembantu perubatan apa semua medical personnel eh yang keduanya ialah polis Polis memang biasanya hadir dalam kes-kes kes-kes post postmortem yang medical legal eh. dia akan so, separuh polis yang kita tengoklah kalau polis yang muda-muda tu dia baru start kerja satu dua minggu kan kes pertama dia kita tengoklah muka dia berubah sikitlah eh hmm, jadi pakai pakai mas berlapis-lapis letak minyak cak lagi atas mas tu eh okay, bolehkah orang Islam menggunakan organ daripada orang bukan Islam boleh eh? Ya, kita dah ni tadi ya eh? Okey. Hmm. Okey. Uh, what might be the reason for those country which use the out of out, out system to choose not to donate? Okey. Okey, yang ini saya rasa kena tanya kepada menteri kesihatan dia lah eh. Kalau saya menteri kesihatan, saya akan kata Uh, memandangkan uh, telah dibenarkan oleh fatwa kata uh, diharuskan why not uh, kita buat uh, op in uh, punya op out punya sistem eh, sebab eh, untuk untuk kesejahteraan umat eh, supaya orang ramai mendapat manfaat eh awak boleh menyumbang walaupun awak telah meninggal dunia betul tak jadi uh, kenapa sesuatu kebaikan itu dia lah kan mungkin daripada segi politiknya dia tidak popular nanti eh next election sure eh kena turun eh next election sure kena ganti orang lain atau parti dia akan kalah kalau dia buat decision macam tu eh itu politik punya reason eh politik punya reason eh Okay. Salam doktor, apa kesan jika Malaysia melaksanakan OOC system setelah banyak pendedahan tentang kebaikan-kebaikan organ yang diberikan eh? Ini semua politiknya reason, eh? sama juga macam Ha ah, ah, hudud ni sekarang yang dibincangkan eh. Wala well, dibincangkan pasal air eh. Dibincangkan pasal hudud eh padahal banyak lagi benda-benda uh, yang kita boleh bincangkan eh. Okey. Eh? Jadi saya tak nak sentuh pasal hudud ni eh? hudud dia tak termasuk eh. Adakah bolehkah organ yang telah dipotong eh tangan yang dipotong tu didermakan kepada orang lain eh? Ha ah, eh. tak, orang tak tanya, eh? saya buat tanya eh. Okey, boleh jawab tak? Ha, Apa ni? Ni Ahmad Syafiq nak senyum tu. Boleh tak ya, Ahmad Syafiq? Boleh ke tak? saya tanya pula. Boleh ke tak? Ha, okay. Jadi Syafiq kata Allah Alam. Eh? Jadi, uh, tengoklah kan. Nak, nak, potong tu. Saya rasa... Susah sikit kan, Dia, buat, uh, tak guna pun nak bagi kat orang. Eh? Okay. Uh, jadi cukuplah ni banyak uh, soalan ni berulang-ulang daripada orang yang berlainan tetapi tanya pun benda yang lebih kurang sama eh. Okey semua orang uh, buat apa? Orang kata great minds think alike eh. Awak uh, uh, fikir macam saya, saya fikir macam awak sebab kita semua ialah great minds eh. Okey, sekian wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, jadilah penderma organ eh. Dan, dan juga kalau-kalau keluarga anda apa diminta buat postmortem apa semua kan? Ha, kena tengoklah ini. Anda boleh boleh ni boleh boleh cakap uh, apa ni sebab apa Ini Sebab klinikal ke, oh, sebab medical legal ke eh? Kalau sebab klinikal, anda boleh tidak untuk Sign eh ha, Tapi uh, Dia punya implikasi Dia besar eh uh, Tapi uh, Untuk uh, Medical legal punya case Memang kena Buat eh Dia tak perlukan sign Dia akan buat eh Okey sekian Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh